Itu mah kemarin kita beli ni. Doa ya teman-teman hari kali ini kita akan unboxing yang saya lepas beli online. Okay, okay guys, sorry sebab saya jarang buat video sebab macam busy. Sebab okay macam kan kita kena stay home, so I hope fully korang semua stay at home lah. Ya, yeah? Stay at home. Okay, sebelum saya pergi unboxing, jangan lupa like, comment, share and subscribe my YouTube channel, okay? Dan jangan lupa tekan notification bell, okay? Okay, besok nanti kita tengok lah kalau saya buat YouTube. Okay, first thing kita kena unboxing ni, okay? Saya rasa dia macam ada sah, dia ni lah, tapi besar sangat. Saya ada pesan dua, tapi bukan, maksud saya ada dua barang. Tapi ini saya tak nak tahu lah. Mungkin saya kesan mereka. Okay, let's get started. Okay, kita buka. Okay, make sure korang kena hati-hati tau pakai guna ni, scissor. Okay, so kita buka belakang dia. Kita dah buka tepi dia dan buka macam ni. So kita buka atas dia. Jadi ni sikit supaya macam ok, saya sayang ke saya tak nampak. Ok, kita buka macam kita siap ke dalam. Mungkin ada dua. Oh my god, ada satu je. Tapi mungkin ada satu tu. Oh my god. Ok, kita tak. Ok, oh my god. Ok, ini ada headphone. Nama dia tak tulis di nama di sini. Ya, dia tak tulis di nama. Okay, ni dia, nama dia gaming headset. Okay, ni gaming headset kata dia kata dia. Dan ni dia ada belakang, dia ada macam dia mungkin ni untuk okay, ni ada. Lepas tu dia ada beritahu lah recovery dia untuk apa. Tu kurs ada untuk lighting wire and things. Lepas tu tu baik. Okay, jom kita buka. Dia memang dia tak selotip ah. Pelik weh. Okay, oops. Wow, dalam dia. Okay, dalam. Okay, ni. Oh my god. Saya pilih warna biru ya guys. Yes, okay. Look at this. Wait, look at wire anyway. Okay, dia ada tiga wire. Satu untuk microphone. Ni untuk headphone. Kalau nak headphone je lah. Sekejap, macam mana nak try ni? Okay, ni untuk headphone lah. Okay, satu. Okay. Dan ni dia macam USB, tapi aku tak tahu USB untuk apa. So, ni dia ada sekali dengan ni. Dia boleh main game tau. Tapi masalahnya dia punya microphone dia pendek. So bila okay, dia pakai kan. Yeah. Okay, tengok. Dia tak sampai sangat. Tengok. Okay. Dia tak sampai sangat. Kadang-kadang macam kita kan. Kita dapat dia macam dekat sikit. Okay. Tapi ni tak dekat. Okay. So ni ada charger dia. Okay. Ni dia ada tak tahu apa benda ni hitam dan belit, aku tak nak buka tapi macam ni. Okay. Okay, benda ni kita letak tepi. Eh, jap sebelum tu kita tengok je kita mana. Oh, aku tahu. Jenis kita punya. Kita punya ni. Okay. Sebab dia lembut kat atas. Ni untuk dia punya tempat lembut lah. Okay. So, kita letak tepat tepi. Sebentar tu kita close jam. Harganya ni aku tak tahu sebab ayah aku beli. Mungkin perlu ke satu lah. Okay, tempat stay.
So ini pun dia beli, tapi plastik dia aku tak tahu. Mungkin ayah aku dah buka. Lepas tu masa tu dia, ya aku mungkin dah buka. Masa ni dia bagi okay, sekejap ni buat sini. Dia boleh orang sini. Okay, dia ada. Boleh guys. Microphone tu ASMR, okay. So ni kalau aku nak jalan-jalan ke beli. Okay, ni dia ada tayar. So kita try buka. Okay. Okay, dah buka. Ni dia ni. Kat tepi. Okay, oh my god. Panjang way guys. Panjang gila. Kalau korang macam kamera tu jauh sangat pun tak apa. Okay, ni korang tengok. Okay, tengok. Dia ada cepit dia. Tu kita cepit macam ni. Tak apa. Okay, sini. Korang boleh cepit je sini. Okay. Ataupun korang cepit kat baju. Tak apa. Baju. Okay, sini. Tapi kalau pakai tu ni dia macam susah sikit. So nanti aku pergi betul kan lah. Okay, sini. Okay, macam ni. Cepat. Okay, saya buka. Okay, ni. So dia boleh buka tau. So ini dia punya microphone dia. Sini je. So ini dia punya lapis. Lapis dia. Okay. So kita tak boleh. Okay, then ni dia ada wayar dia. Dia bentuk dia macam microphone macam headphone tadi. Dia ada dua. Tapi ini satu je. Okay. Okay. So, let's get started. Kita try. Okay. First, kita try ni lah dulu. Sekarang. So, kita guna iPhone dia. Okay. Okay. Ni. Okay, kita try guna ni lah. Guna voice. Ini. Ini. Voice memo, yang ni. Voice memo, okay, kita tekan. Aku dah ada record tapi aku rasa macam pelik. So kita tekan macam ni kan. Kita masuk kan. Supaya dia ni. Kalau korang nak pegang pun boleh. Tapi kalau korang pegang macam ni ya. Macam tak, okay. Okay, korang kena hati-hati. So, benda ni korang kena kuatkan supaya dia macam gelap sikit. Okay. Sekejap, aku tak selesai sekejap. Okay, sekejap eh guys. Kita pergi tepi sekejap. Nak betul kan? Kita masukkan tudung. Okay, kita kena pergi sebab tak kena nampak. So, okay, sekejap. Okay, so kita try lah kan macam lala macam okay. Okay. La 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 la. We're gonna dance someday. It's gonna go away. Pass around, but I wanna go home. Okay, jalan. Okay, so lepas macam ni, korang buka. Okay, korang buka. Okay, kita okay, dia okay. Okay, dia okay. La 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 la. We're gonna dance someday. It's gonna go away. Pass around, but I wanna go home. Okay, dapat. So kita ni delay. Sebab kita bukan yang ni je. Kita test, okay. Dah. So ni okay, boleh lah. Satu hingga 10 aku bagi 10. Itu memang perfect. Okay. So kita try headphone balik. Kenapa aku pergi letak balik? Ikut aku pergi kat sini. Mana nak test? Okay. Okay, ni kan? Ni korang boleh buat. Dia boleh guna lah dekat PC ataupun MSC ni, MCE, CD atau DVD, PSP ataupun PS4 dengan
voice chat, recording dan smartphone. Okay, smartphone tu itulah. Okay, so sekarang kita try. Kita voice balik. Kita jangan keluar dari voice tau. Okay, macam ni kan. Macam tepi ni kan. Ni korang nampak kan. Sekarang korang slow. Kita kena ikut macam ni. Sebab okay, dia boleh sampai macam ni eh. Kita dari macam ni. Okay, korang boleh pusing sampai sini. Tapi korang jangan pusing keluar. Sebab korang pusing keluar mungkin ni. Aha, faham lah. Okay, ni kita kat telinga. Bila korang rasa kan, dia macam sini ada fluffy sikit. Okay, okay. So sekarang kita cucuk. Kita nak try dia punya microphone jap. Kita microphone dia dulu. Okay, kita ni lagu sama je. Nah, ada sendai. Okay, so ni panjang dia 9. Okay, 9 eh. Jadi okay, ini macam korang, kalau korang tahu macam orang record orang macam record apa tu, voice macam nyanyi lagu tu ah, dia orang guna lah. Tapi mungkin ada orang yang tak ada. Mungkin ada orang ada ni. Mungkin ada orang yang tak ada. So kalau aku, so kita macam susah sebab dia ni apa tu, terlalu pendek. So kita buat macam ni lah. Okay, macam ni lah. Oh, Macam ni lah. Okay, dia tak boleh dekat sebab dia satu je. Mungkin ini untuk USB 2.2 kot. Mungkin kalau tak silap. Okay, not a summer day, it's gonna go away. I'm pants around, but I wanna go home. Okay, dah macam tu kan. Okay, kita rinse. So kita buka. Kita dengar. Not a summer day, it's gonna go away. I'm pants around, but I wanna go home. Okay, ya, bagi aku boleh lah. Yes, okay. Dah, lepas tu macam so, kita pergi YouTube. Okay, tu nampak YouTube. Tu YouTube boleh lah. Dia memang ni. Ya, kejap-kejap lagi. Okay, ni kita pakai nanti ya. Okay, korang pergi yang dekat headphone pula. Mana headphone? Warna merah. Kalau voice, dia warna merah. Okay, korang tengok ada button macam ni. Okay, kita cucuk. Okay, kita try We Love The Art. Okay, dia macam ni pun kita kuat kan. Korang boleh. Okay, korang dengar. Okay, korang boleh dengar. So, korang dah boleh dengar. So, bila korang pakai, dia akan bunyi kuat gila. Okay, dia akan bunyi kuat gila. Okay, korang boleh dengar aku rasa. Okay, okay, jom kita try. Okay, aku rasa korang boleh dengar. Okay, aku dah tahu. Okay, so semua ni dah okay. Okay, get really okay. Okay, tinggi dekat lagi. Okay, so okay, I help you guys, enjoy this video. Give a big thumbs up, okay? So, aku harap korang semua stay at home lah. Sebab sekarang kan mula virus corona. Okay? Ataupun kalau COVID-19 lah, okay?
Aku harap sangat korang ni stay at home sebab macam korang ni tengoklah bumi kita ni dah terserah COVID-19. So, okay lah. I hope you guys stay at home. Okay? Stay home, stay safe. Okay, see you next time. Goodbye. Okay, besok aku rasa mungkin aku buat video. Okay lah. See you next time. Goodbye. Bye.